kata tuh aku yang paling Alah, jangan tuh aku rumah. Ilah, dah lain nanti kini kau. No. Ira rumah eh, dia mama jawab nang get coki you gini. Kita buneku, mai mama mai. As, kau punya silo ide. Tada. Ira. Cepet. Ira, dia bau jarak boleh ye, betul nak ibu naik lo boleh gini. Iya, lembab deh, tanggung pak lagi nono petere. Ira, bau jarak boleh ye, betul nak ibu naik gini. Iya lah, tala kau minum nono kau ini, di sini dia tala montong hari masak ye. Zero, mau pakai rawat tu kan? Ciro mau kayak turun, weh. Aku terawat doa. Iya, punya. Lebih baik sakit hati daripada sakit gigi, ya. Jangan ada. Nah, aku kombi ipi lah fikir lah siwe ke anu kalai si madar kalai sama tetio siwe yang jauh dahi dan cara nami dahi dan cara nami siwe nor baten sama dua boy yang bui pula asal eh saya nak ikut Ira, kita bawa barang sandok kan? Eh, tidak kau yang punya siwe kan? Alah, dah lah, ingat tua tu. Oh, dan coki urung. Kau ini, nah, iya. Dia coba jumpa balik asal tadi ni. Pasti ingat dia orang tua. Nah, ini pilor. Iya. Alah, coba dia lagi. Eh, lo itu mana kalau guys? Eh, cuma nak montoh itu dalam ini. Oh, itu nama orang ni. Eh, dah. Lo bawa ke sini untuk membantu. Iya. Siapa? Eh, no, ano nuntut tak kira minum, nuntut tak dekat lalu dera ira. Eh, tak putus lagi. Kau minat dia siapa? Tiada potan ke awal nuntut. Eh, tapi ini salah paham tu belum nuntut ini nih. Nor apa pun yang kekik awal. Eh, dua boy itu sini. Aku dua boy deh. Serat dong cara ni. Ini. Coba lima mai deh, coba mai deh. Deh, hari tu tuin dah, coba mai deh ni. Eh, nuntut. Eh, no nuntut nuntut tak dekat nuntut tak dekat. Eh, nuntut tak. Nenek nuntut tak dekat. Nuntut dua boy ini ter. Di lokur loi si dua boy. Susah pelajar itu. Susah di loh itu. Ira terlain dan cokin kari. Nau tipu suku akhir mana suku tu mentani di uno. Di akhir mana itu persempuru tolu naik bersempur sempur kena kena belum nunggu. Alah terlain. Sesando ni. Mati bu, angkau deh tahu. Alah terlain dan cokin. Minat di loh itu bersiaga ni. Sobak sando ni, ya. Sobak sando. Ah, terong tibi, udah terong tibi, tibi udah terong. Ah, semanggi lah, timbati kita. Ira rumah, terlain dan cokin tu agak. Cokin tu, coba sando ni, matang lau ni. Ira. Terong pota jang sando garo. Minat tu, pernah meta kondok pun. Cek, papai mesti kejang, papai mending ni. Eh, tapi lagi ni aku ngasupun dan sikit tu. Kalau aku fikir kalau aku coba rela nanti susah. Susah rumus. Oi. Saru aku sih di rumah itu. Aji tu kan. Ina, tapi papa vero. Tepuk sifa lagi nak jauh ni. Tepuk. Kau mana kita tahu ni? Tepuk sifa. Siapa yang mati na? Nau, papa nasi vero. Nau, apa nak fikir? Lo coba. Sandro kagak. Ini dia lo. Ini lah tapi ini kau pemain ya. Di sini anda tetapi tak mahu topaki tu, woi nari masak kipet di sini. Kata tak? Dia seorang tu no. Hera. Iyo. Iya nuker. Mata mau do lalu ke? Iya lah. Eh. Iya. Sekali mai si do ga nuntusih. Eh tu cari dua kawan ke? Kau dah ngasih tusih. Gati no, si ve akar kau mama patelo itu dulu. Itu lah, tapi dia kau nak sini anak si ve tak kita ini. Lah, tetap. Tak betul tak boleh jin kami di bayi tu eh. Tiap si Wen cepat ide, tiba umu mata kamu dah umang. Alah dengan tu harap boleh nak kedua terbara lingkup di muru kenapa alah.
barar bunyi deh ya aji deh mah. Assalamualaikum. Insyaallah. Aktif ya re. Orang apa lo? Orang memang aja. Apa bunyi? Tuh cak tak kau bunyi deh. Kita kan masuk itu re. Sama untuk tahu bal. Aji. Orang tuh biasa. Ya susah susah tuh biasa. Siapa balik tahu tak? Dua boy ye. Tapi si. Bumi yang oka, dia sendiri. Ibe ye. Ketantu topan berdiri. Ketantu jago nuntur ye. Barlap mata motor kita ji. Wajar mek kiro ke peru. Nong jasan. Tapi barat kita ji. Tadi nakal nai. Ayo. Tadi nakal orang itu si. Saru kamu mata ini tato aje. Aku singgah ngomong deh. Kone meta kondom puak doang ngomong mata. Bende cari wah, ini rapi ngomong deh. Ini nih sih. Gimana nih? Baris balik asal. Kapro balik asal lah pun hau weh. Assalamualaikum. Aku je perasan doa nak keluar di kanan ni tu ye. Kadai-kadai kurang itu meloa, kami dia. Suku dah mentas silo itu orang kadai kurang itu luar eh. Iyo jago motor tu ke nur, dia aku tak kau bisu mila jadi bateri nanti. Ayo, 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 Alah Tuhan weh. Ya weh segala dia. Bagus ini. Aku sih pikir tukil lah. Matang kau boi. Ya irah. Tio kau boi matang. Ah ke. Di rumah kau lah. Tak dua boi ke. Dan tukil. Amat-amat ya deh. Tapi aku syukur masa ke. Di matang kama wakil lo. Kami itu tuh nanti. Mereka sih tak kau boi. Alah. Ini keluarin ke aja. Aku turun lahir orang Romo. Iya Romo. Kayak iya lah, lo berani tidak coba nih. Mengapa tuh si
kira siya ke anu agak gak boleh siya sama tapi kisine tiper nau aja tiper lagu silam kering ngum doh hono eh nak ku pade oh di situ dua raja kocu es tipi lo pipi dah itu do normal masa aja kamu sih metewa masa aja main dah macam apa sih iya wah ini silam makan aja kamu sih ponco itu eh minta ku matu lah bau ke gorong goril coba sih dia jatuh hana iya ngerti jare or jasana iya terima kasih banyak or ibi mata kita iya cipat tu tu siwe wah iya lo mati lo cina main nonton dulu iya lembu atere iya main nonton dulu piti sandoa iya iya piti doa piti doa nakiku namai pa nahi nadiri soalim nahi nahi Nah, tinggal mana tahu se dua boy nongin, no? Barang rasa na deh, nama ibento alis na. Deh nak, di sini bem kan, no? Nama imbali supunah gue. Kami tiga lagi, kami tiga lagi, supun deh, kami tiga. Aina apa deh, kami tiga, kami tiga. Deh, yang nongin mau rasa na barang. Apa cakup, ibu maru na gue. Barang ibu imata, aku tolong lupa naik lah dari ibu maru. Ya, maaf. Ya, ya, nong maru. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Hai. Hah? Ya, jangan lupa like, share, dan subscribe. Eh no, alah rumah orang tua kembali boleh nak gunue, aku kurang bingung ni. Eh, kamu biasa, bukan di tim sihir leh, aku hanya ram sihir leh. Tidak leh, tok kalau kum nak kepala leh. Nau, deh, nau kita cari maru kan deh. Cari maru, aku tak kalau kum ha. Mua ni film sih we, deh betul tinggal tak dua boy nak. Orang main balik ni, orang main balik ni dua boy. Alah. Mula apa? Mula lagi. Oh, aji kan ayat ini deh. Mar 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 mar. Tiada nyamuk maru no, maru ke punya orang itu pun cokiat. Alah, mai. Nau tak apa aku lupa usiam kalah dari patang kuda kiai dai. Nau tak apa usiam kalah ini dari patang ini deh. Ngau lah neng upas sih, orang main bujat dua boy labra. Mama tu orang bangga kari, orang boy entah la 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 upas sih, orang kena la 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 la. Eh, nak keluar apa? Nak keluar? Eh, nak? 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 Nak?